Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala dini kullih. Wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma fashalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim fil awwalin wal akhirin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin wa ba'du. Yang berbahagia sahabat kita Datuk Haji Mat, sahabat-sahabat hadirin sekalian, saya coba berkongsi dalam majlis ini perbincangan awal ringkas berkenaan dengan doktrin Asy'ariyah. Maksud kita Ahli Sunnah wal Jamaah, termasuk juga dalamnya ialah Maturidiyah dalam perspektif pembinaan umat Islamiyah. Satu pengamatan awal saya bacalah lepas tu saya ulas di mana yang diperlu. Bismillahirrahmanirrahim. Pembinaan umat Islamiyah dalam doktrin Asy'ariyah dalam Ahli Sunnah wal Jamaah, termasuk juga Maturidiyah, yang merupakan satu daripada dua serangkai dimensi Ahli Sunnah itu, melibatkan pembicaraan tentang dimensinya dalam akidah, epistemologi dan kedudukannya sebagai kerangka peradaban. Ini semestinya demikian, kerana pandangan hidup ditentukan oleh akidahnya, dan ini menentukan perkara-perkara pokok dalam peradaban, terutama yang menyentuh perkara yang asasi tentang Tuhan, alam, kehidupan manusia dan keabadian. Epistemologi pula, ataupun falsafah tentang ilmu, uraian tentang ilmu, semestinya dibicarakan kerana ia menyentuh dimensi kefahaman tentang ilmu pengetahuan, segi-segi keadaan, ciri-ciri dan dimensi-dimensi lainnya yang mencorakkan peradaban. Di satu pihak ia mengenai akidah, tetapi jangkauannya lebih lagi daripada akidah, sebab ia menyentuh semua aspek tentang ilmu. Jadi ilmu lebih luas, akidah bahagian dari ilmu. Kerangka peradaban pula ditentukan oleh akidah dan epistemologinya, termasuk pengalamannya dalam sejarah umat ini, yang menunjukkan hasil interaksi antara akidah dan epistemologi dengan kolektiviti manusia dalam pengalaman Islam di dunia ini. Jadi perlu kita ambil kira semuanya. Kalau dulu, kalau kita berbicara tentang Ahli Sunnah, kita kata apa sifat Tuhan, apa sifat Nabi, apa rukun Islam, apa rukun iman. Betul lah itu. Tapi dari segi yang lain lagi, bila kita kata Ahli Sunnah, bermakna kita bicara akidah. Bila kita sebut Ahli Sunnah, kita juga bicara epistemologi yang lengkap. Sebab Ahli Sunnah datang ke dunia ini membawa epistemologi, sistem ilmu, sikap tentang ilmu, matlamat ilmu, penghayatan ilmu. Tapi dalam masa yang sama, dia datang ke sini bukan itu saja, tapi sebenarnya kerangka peradaban. Bila dia datang itu, di dalamnya itu secara intrinsik sudah ada kerangka peradaban, arah ke mana peradaban itu. Walaupun dalam perbincangan tentang tauhid tak disebut begitu. Kesimpulan ini menjadi tertunjul dalam siri-siri seminar yang berlaku di Jakarta, Surabaya, Bandung, Bukit Tinggi dan Padang, berakhir di Putrajaya lebih kurang sebulan awalnya. Secara implikasi kita semua sudah sedar benda ini, tetapi terungkap secara nyata dalam siri-siri persidangan ini yang melibatkan beberapa orang ahli
dalam Akademia Indonesia dan Malaysia, dan juga termasuk ulama di sana dan juga ulama di sini. Jadi jelas bahawa ahli sunnah ini adalah akidah, dia juga epistemologi lengkap, dia juga kerangka peradaban. It is a creed, it is a complete epistemological construct, it is a framework for civilization. Dan nampaknya diterima semua itu. Antara yang terlibat dalam perbincangan ini, kalau di Indonesia itu peringkat awal Nasiruddin Umar, Atta Muzahar. Di kalangan ulama antara yang kanan, Kiai Ma'ruf Amin. Kalau dalam kalangan kita, kalau peringkat awal dulu Prof Osman pun terlibat. Prof Osman punya akhir ni dia tak terlibat. Jadi dalam 3 tahun ni tertonjol kesimpulan macam ini. Kalau dulu bila kita cakap ahli sunnah, biasa akidah kita bincang. Tapi tertonjol dalam seminar 2-3 tahun ni, dan nampaknya itu diterima oleh semua pihak. Ahli sunnah doktrin al-Asy'ariyah dalam akidah. Imam Abul Hasan al-Asy'ari radhiyallahu anhu, namanya Abul Hasan al-Asy'ari, Abdul Hasan Ali bin Ismail bin Abi Bishr Ishaq, pengasas aliran Asy'ariyah dalam ahli sunnah jemaah, biasa disebut Abul Hasan al-Asy'ari. Beliau mula-mula berpegang kepada aliran Mu'tazilah, kemudian menganut pegangan ahli sunnah sebagaimana yang dijelaskan dalam riwayat hidupnya, antaranya sebagaimana yang diulaskan oleh Dr. Fauqiyah Husin dalam tulisannya berkenaan dengan imam ini. Ada buku yang sangat bermakna oleh Dr. Fauqiyah Husin dalam dia mengedit Al-Ibanah dan juga riwayat hidupnya. Antara kitab-kitabnya yang banyak itu nampaknya 6 buah dipastikan, antaranya Maqalat Islamiyin, Risalah ala Ahli Thaghar bi Bab al-Abwab, yang mengandungi huraian ringkas tentang ajarannya sebab ia berpegang kepada aliran ahli sunnah. Al-Luma', risalah ringkas tentang ajaran yang diulas kemudian oleh Al-Baqilani, Ibnu Furak. Al-Iman, tulisan ringkas tentang iman. Al-Ibanah an Usul al-Diyanah, yang memberi penerangan tentang pendirian ahli sunnah dan menyanggahi aliran Mu'tazilah dan para pengikut Jaham Ibnu Safwan antara lain, yang mengeluarkan hujah untuk memberi keabsahan pada aliran ahli sunnah. Saya sengaja tak sebut Maturidi, tapi bila kita sebut Imam Asy'ari, Maturidi termasuk, kerana khilaf antara duanya sikit saja. Al-Hath ala al-Bahth, yang memberi hujah tentang penggunaan pemikiran dan pemberian dalil akli dengan penggunaan istilah-istilah yang formal, diarahkan kepada mereka yang menentangnya dalam perkara demikian. Mungkin dikarang kemudian daripada Al-Ibanah. Ini diterbitkan beberapa kali dengan judul Al-Istihsan Al-Khawd fi Ilmil Kalam. Dia membela kita mengambil bahagian dalam ilmu kalam dan berhujah dengan menggunakan mantik setakat yang perlu. Adapun larangan yang keluar daripada Imam Syafi'i dan lain-lain tentang tidak boleh terlibat dalam ilmu kalam itu ialah ilmu kalam yang membawa kepada kesesatan seperti Mu'tazilah. Adapun yang perlu untuk mempertahankan ahli sunnah, maka itu tidak ada tegah, bahkan perlu bila timbul masalah. Kalau sekarang misalnya katakanlah kita nak mengguna mantik menyanggahi liberal Islam, wajib kita menggunakan mantik untuk menyanggahi aliran Syiah, wajib. Tidak, orang kita terperosok untuk menyanggahi aliran yang kita sudah buat anti hadis, wajib. Dan perlu disebut satu lagi dalam bentuk sophisticated sebelum ini saya jarang sebut, iaitu aliran Transcendent Unity of Religions yang dipromosikan oleh Fridtjof Schuon, yang diikut oleh Hussein Nasr. Saya terpaksa sebutlah, itu tidak mungkin
dari neraca ahli sunnah kita terima. Tak mungkin. It's intellectually and spiritually impossible. Apalagi bila kita ingat itu menyanggahi ijma' against ummatic consensus. Tak mungkin. Walaupun hujah sofistik kita diterbitkan, metafizika apa saja, tapi it's just not possible. Pokoknya malam ini bukan saya nak ambil masa untuk itu. Dan baru ni bila ada di ISTAC itu Profesor Mujtabai yang sangat kanan di Iran, beberapa orang ahli akademik lain datang bicara tentang Rumi. Setengah orang menganggap dia lebih kanan dari Hussein Nasr. Waktu saya jadi waktu terlibat dalam perbincangan, saya sebut itu. Tapi dia mengelak diri dari perbincangan. Tapi kita tahu memang dia mempromosi pegangan ini, Mustabai. Kemudian yang dimaksudkan doktrin Asy'ariyah atau ahli sunnah ialah ajaran dan amalan berdasarkan Quran, sunnah, ijma' dan qiyas, dan yang sepertinya di kalangan mereka yang muktabar dalam sejarah umat Islam. Ia berdasarkan kepada hadis yang menyebut bahawa umat Islam berpecah kepada 73 golongan, yang selamat hanya satu, iaitu mereka yang berada di atas perjalanan hidupku dan sahabatku. Ma'ana ali wasab. Mereka disebut sebagai ahli sunnah wal jamaah dalam hadis riwayat At-Tabarani dan juga hadis yang dinukil oleh Asy-Syarastani dalam Al-Milal wal Nihal. Dan istilah ahli sunnah wal jamaah ini memang diterimalah, diguna oleh ulama kita dari dulu sampai sekarang. Imam Syafi'i pun mengguna istilah ini juga dalam kitabnya Al-Fiqhul Akbar yang disyarah oleh Dr. Syekh Yasin, bekas Mufti Mausil. Saya bertanya kepada Profesor Sa'di tentang apa tu Syekh Yasin. Dia kata dia kenal dan orangnya boleh dia bertanggungjawabkan. Saya sebut begitu kerana ada orang mengatakan bahawa buku Al-Fiqhul Akbar Imam Syafi'i itu tak boleh dipakai sebab itu ada penipuan, dan pernah dirad oleh Syekh Hasan As-Saqaf. Tapi bila saya cek kandungan yang disebut oleh Syekh Hasan As-Saqaf, tak ada dalam edisi yang ada pada saya tu. Edisi yang ada pada saya itu berdasar kepada 2-3 manuskrip di Baghdad, dan juga disebut oleh Brokalman, dan juga disebut oleh seorang pentahqiq Ar-Risalah Imam Syafi'i baru ini. Jadi nampaknya setakat ini tak ada masalah. Saya sebut di Jakarta juga waktu saya menulis tentang kerangka akidah. Ahli sunnah merupakan golongan yang berpegang kepada akidah Asy'ariyah termasuk Maturidiyah dalam ahli sunnah dengan menggunakan tafsir ahli sunnah, ilmu hadis ahli sunnah, fiqh ahli sunnah, akhlak atau tasawuf ahli sunnah, ilmu nahwu, saraf dan bahasa ahli sunnah, juga para penjaga sempadan negeri-negeri ahli sunnah, al-murabitun, dan orang awam yang mengikut ulama ahli sunnah. Al-Baghdadi antara pemuka Asy'ariyah dalam ahli sunnah disebut dan menyebutnya dalam Al-Faqh dan Al-Firaq dan juga dalam Usuluddinnya. Ini dirujuk kerana ia merupakan hasil rumusan pengalaman Islam dalam sejarah dan peradaban selepas beberapa abad, hampir lebih kurang 5 abad atau 4 abad lebih. Jadi rumusannya begitu. Jadi dikatakan ahli sunnah itu orang macam ni. Maknanya pentakrifannya adalah dari segi epistemologi, dari segi ilmu. Dan ilmu itu sudah kita kata berlaku penghabluran dalam ilmu waktu itu. Kristalisasi ilmu sudah berlaku dengan cara yang stabil. Ahli sunnah wal jamaah yang terhurai dalam doktrin Asy'ariyah kemudian bermula dengan Nabi SAW dan para sahabatnya, Allah meridai mereka. Dikatakan Imam Asy'ari radhiyallahu anhu dan ulama kemudiannya sebagai imam ahli sunnah sebab dia dan mereka menyusun hujah-hujah, memberi jawapan kepada para menentang ahli sunnah dan menjelaskan isu-isu dengan nyata, sehingga nyatalah kebenaran ahli sunnah sampai sekarang. Jadi maksudnya di sini, mengapa kita kata
kalau ahli sunnah tu bermula dengan Nabi, semenjak Nabi lagi, dan Ibn Taymiyah pun kata dalam apa itu As-Sunnah itu, kitab dia As-Sunnah yang panjang tu, betul lah perkataan dia tu, mulai daripada Nabi sendiri, sahabat sendiri. Tapi pasal apa kita kata Imam Asy'ari tu Imam Ahli Sunnah? Sebabnya ialah bukan kerana Ahli Sunnah baru timbul semenjak dia, tapi kerana dia adalah orang yang menghuraikan secara sistematis isu-isu dalam Ahli Sunnah, memberi jawapan yang mantap kepada persoalan-persoalan yang ditujukan terhadap Ahli Sunnah oleh pelbagai puak, sebagaimana yang ada dalam maqalat al-Islamiyyin. Puak-puak itu dia study betul-betul, jadi dia menjadi Imam Ahli Sunnah. Yang Ahli Sunnah sebenarnya dari segi substance-nya bermula dengan Nabi lagi. Sebab itu dia kata ma ana alaihi wa ashabi, mengikut perjalanan hidupku dan para sahabatku. Adapun ajaran dan amalan Ahli Sunnah pada zatnya sendiri bermula dengan Nabi SAW dan para sahabat. Mereka yang berpegang kepada doktrin Asy'ariyah dalam Ahli Sunnah wal Jamaah adalah mereka yang mengikut huraian usuluddin atau akidah mengikut Al-Asy'ari, seperti yang dihuraikan dalam Al-Ibanah, maqalat al-Islamiyyin dan lainnya, dan Al-Maturidi dalam Usuluddin dan lainnya. Maka di abad keempat Hijrah, kelihatan kegiatan para ulama utama. Imam Asy'ari radhiyallahu anhu mengembangkan ajaran di Baghdad, At-Tahawi di Mesir, disamarkan Al-Maturidi, Allah memberi rahmat kepada mereka, dan isi kandungannya in substance adalah sama akidah itu. Dan pernah saya splash atas skrin akidah Tahawiyah di Jakarta 3-4 tahun lalu, bahasa Arabnya. Kemudian sambil saya memberi terjemahan selari, saya meminta pendapat tuan-tuan dan puan-puan di kalangan ulama dan ahli akademik. Adakah mana-mana bahagian yang tidak relevan sekarang akidah ini? Tak ada. Artinya akidah Ahli Sunnah kita sejak dulu sampai sekarang dari segi substan sama saja, tak berubah. Nizamul ma'ani dalam akidah tak berubah. Huraian boleh berubah, pendalilan boleh ditambah, tapi substance sama saja, tak berubah sampai sekarang. Doktrin Asy'ariyah dalam istilah segi akidah, artinya akidah yang menerangkan rukun-rukun iman seperti Tuhan, para nabi dan rasul, malaikat, kitab samawi, akhirat, qada dan qadar. Saja di sini kita tidak detail ya. Dihuraikan antaranya akidah sebagai tajuk-tajuk ilahiyat tentang ketuhanan, al-nubuwat tentang kenabian, al-ghaibiyat tentang alam ghaib, as-sam'iyat tentang perkara kebenaran yang diambil daripada Quran dan Sunnah. Akidah Asy'ariyah dalam Ahli Sunnah selain daripada Maturidahnya itu relevan dan mesti menjadi pegangan sampai sekarang dan seterusnya sehingga ke akhir zaman. Dan hadis ini berkait dengan hadis sahih yang selalu saya ulang, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqqi hatta taqumas sa'ah. Terus menerus ada dalam umatku ini satu golongan yang tertunjul menang dalam kebenaran sampai berdiri kiamat. La yadurruhum man khalafahum, mereka yang berlainan pendiri dari mereka tidak boleh memudaratkan mereka. Hanya huraian-huraiannya mungkin memerlukan tambahan-tambahan maklumat dan contoh-contoh untuk menjelaskan isu-isu yang dibicarakan kebenaran-kebenarannya. Itu terus diperlukan untuk menyelamatkan manusia secara hakiki. Maknanya kita boleh kata the saving truth, kebenaran yang menyelamatkan, hanya ada dalam kelompok ini. Maknanya kita anggap pada kita bahawa yang ada pada kita adalah the total truth, kebenaran yang kulli. Tapi mungkin ada benda-benda kecil-kecil yang tidak begitu betul, yang perlu berubah. Kita mungkin
Setuju. Tapi dari segi total truth, ada hanya pada kelompok ini dalam umat ini. Kalau dari segi itu, maka kita kata bila umat ini khairu ummatin ukhrijat lin-nas, maknanya kebenaran total truth hanya ada pada kelompok ini saja dalam seluruh alam semesta. Tidak ada pada lain. Mungkin ada particular errors kecil-kecil, tapi itu tidak mengganggu the total truth. Tapi pada pihak lain yang ada adalah total error, keadaan tidak benar yang menyeluruh. Tapi di dalam total error itu ada detail particular truths, tetapi tidak total. Jadi kita perlu pastikan dua perkara ini. Kalau tidak, nanti bila kita bertemu dengan particular truth fragmentary truth, kebenaran yang juz'i dari satu pihak, menyebabkan kita silau. Kita nak tinggal kita punya total truth, kita ambil dia punya fragmentary truth, kita anggap sebagai benda total. Jadi kita seolah-olah mengalami bunuh diri intelektual dan epistemologis. We commit intellectual and epistemological suicide. Hanya huraian-huraiannya mesti memerlukan tambahannya. Saya sebut tadi ya. Ringkasnya doktrin Asy'ariyah termasuk Maturidiyah dalam akidah Ahli Sunnah mesti kekal menjadi pegangan umat dengan huraian tentang soal-soal ketuhanan, kerasulan, alam ghaib dan yang berkaitan dengannya. Hanya kalau orang biasa, huraian setakat munasabah dengan fikiran dia yang biasa. Kalau orang intelektual, munasabah dengan dia sebagai intelektual. Kalau orang yang sensitiviti kerohanian taraf tinggi, maka huraian itu sesuai dengan sensitiviti kerohanian taraf tinggi. Tapi pokoknya in substance yang ada ialah ini kebenarannya. Pendirian pasca modernis tentang akidah yang mahu supaya metafizik klasik ditolak, seperti Al-Kun, dia guna istilah dematasphysicalization. Alam ghaib atau yang transcendent ditolak, dia guna istilah detranscendentalization. Yang sakral mesti ditolak, dia guna istilah desacralization. Yang luar biasa dan mukjizat mesti ditolak, dia guna istilah demythologization. Konfrontasi antara hak dan batil ditolak sebagai irrelevant confrontations. Itu semuanya bercanggah dengan doktrin Asy'ariyah dalam Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan mesti dicanggah, ditunjukkan tidak benarnya itu. Juga pendiriannya yang menolak kebenaran yang kekal abadi, sebab katanya semuanya berubah-ubah mengikut imajinasi sosial. Imajinasi sosial lah yang menerbitkan ilmu, dan untuknya ilmu dilahirkan. Knowledge is produced by and for social imagination. Itu lebih kurang perkataan Al-Kun. Knowledge is produced by and for social imagination. Dalam esei dia yang dikutip oleh Kuzman di hujung buku tu, dipilih sengaja oleh Kuzman, barangkali agaknya sangat baguslah untuk projek dia. Itu menyanggahi doktrin Asy'ariyah dalam Ahli Sunnah yang berdasarkan Quran, Sunnah dan ijma' para imam yang menentukan akidah umat ini. Erti-erti dalam akidah itu kekal, tidak berubah dari dulu sampai sekarang. Tambahan-tambahan dalam huraian boleh berkembang, tetapi hakikat kebenaran di dalamnya kekal. Sebab itu Quran boleh menyebutkan bahawa bila Quran datang, dia membawa sistem erti-erti atau sistem makna-makna. Dia membenarkan apa yang terdahulu, musaddiqan. Sebab benda itu tak berubah. Sebab kalau selalu berubah, kita tak nak kenal macam mana dia, sebab dia berubah. Tak kenal rupa dia dah. Nah, jadi Quran membenarkan sebab memang dia masih ada. Kalau yang benar tu, kalau yang tak benar, dia beritahu tak benar. Sebab Quran menyebut dirinya sebagai muhaiminan alaihi. Itu dia telling phrase. Maknanya Quran datang sebagai penjaga erti-erti dalam ajaran samawi.
Mana dia datang sebagai penjaga makna, a guardian of sacred meanings, of truth. Sebab itu dia kritik Yahudi, dia kritik Kristian, dia kritik Rahbaniyah. Sebab dia datang in function of muhaiminan alaihi. Dan umat Islam pula sepatutnya menjadi umat yang menjadi the guardian of truth. Tapi kadang-kadang bila kita celaru, kita tinggal fungsi ini, kita terima huraian orang lain, dan kita terlupa huraian. Kadang-kadang kita nak sesuaikan huraian makna kita dengan yang ada pada mereka. Jadi kita jadi terlibat dalam aliran apologetik. Saya teringat cerita yang saya sebut dulu, yang saya ada dalam bengkel supervision untuk master dan PhD di satu hotel. Jadi selepas pada diberitahu mengutip maklumat, menyusun bab, menyusun hujah, menggunakan istilah yang betul, bahasa betul, kemudian illustrative text, semua dari barat, habis dari barat, dari London, dari Washington, dari Paris atau apa juga. Jadi artinya secara implikasi seolah-olah we are acting, kita sedang bertindak sebagai orang-orang yang membuat satu intellectual surrender kepada epistemologi barat. Padahal kita nak mendidik sarjana, kita kasih contoh itu saja. Jadi saya pun sebut hari yang ketiga, tapi pengurusinya bersetujulah. Tapi tentang apa yang perlu kita buat sekarang, kita kena buatlah, ya. Saya kata, mengapa tidak diambil quotation dari Ibn Khaldun, Muqaddimah, yang dipuji oleh orang barat yang menyebut Ibn Khaldun tu. Dia kata Ibn Khaldun ni, dia menulis tu kadang-kadang nampak macam dia nak mengajar budak-budak, tetapi bila kita baca betul, and then we realize, dia kata, that he is building a structure of knowledge brick by brick with seamless logic. Kita tidak ambil itu, tapi kita ambil buku orang lain. Mengapa kita tidak ambil dari Ibn Rushd di Muqaddimah Bidayatul Mujtahid? Mengapa kita tidak ambil awal buku Ibn Miskawai, Tahdzibul Akhlaq? Maka kita tidak ambil huraian geografi katakanlah dari Al-Idrisi atau Ubad dari Ibn Sina. Nah, itu dia maksud saya. Tapi yang Quran ni memang dia guardian of sacred meanings, erti-erti yang paling besar dalam bahasa di seluruh alam. Quran memiliki itu, dan dia datang, yang tak betul dia kritik, yang betul dia kata ya. Itu dia. Dan ini berkait dengan Tuhan sendiri, sebab Tuhan adalah muhaimin, guardian. Kemudian pembinaan umat melibatkan juga segi epistemologi yang memandu dan menentukan coraknya. Sebenarnya isyarat yang besar sekali yang saya dapat, kerana sangat terbatas ya pembacaan saya ni, yang sangat terang bahawa identiti umat ini ditentukan oleh epistemologinya. Saya dapat isyarat dari Al-Farqu Bain Al-Firaq. Teks-teks lain tu menguatkan lagi. Al-Farqu Bain Al-Firaq, bab yang akhir dalam dan sudah tentu termasuk Usuluddin dia.
Epistemologi ialah huraian berkenaan dengan takrif ilmu, kemuliaan ilmu, punca ilmu, kategori ilmu, pentarafan, kesakralan, matlamat dan objektif ilmu. Timbul takrifan ilmu sebagai mengetahui yang dimaklumi mengikut apa yang sebenarnya dengan dalil yang yakin, seperti takrif Imam Syafi'i dalam Al-Fiqhul Akbar dan lain-lain, termasuk juga takrif dalam At-Tamhid oleh Al-Baqillani. Banyak takrif ilmunya. Ya. Dan lain-lainnya sumber-sumber ilmu dengan Quran, sunnah, ijma', pengamatan panca indera manusia dengan alat-alat, alat akal fikiran manusia, pengembangan aspek akal manusia. Maksud saya bila dalam ahli sunnah, kalau pada Ibnu Khaldun, dia bagi akal macam-macam. Akal pengalaman, al-aqlut tajribi, akal tentang mahir tentang teori, al-aqalun nazari, akal yang mahir dalam segi amalan zahir, al-aqlul amali dan lain-lain. Ya. Intuisi dan yang sepertinya, manusia dan malakah-malakahnya, ini Ibnu Khaldun juga, malakah. Termasuk malakah maknanya kemahiran taraf tinggi yang menjadi sebati dengan diri. Malakah rohani, malakah ubudiyah, malakah ilmiah, dia guna malakah ilmiah, the scientific habitus. Malakah lisaniyah, kemahiran berbahasa, malakah lughawiyah dalam berbahasa, dan malakah khuluqiyah, malakah dalam bidang akhlak, mahir betul dalam akhlak. Saya jadikan ini perbincangan artikel saya tentang malakah. Ilmu dengan taraf-taraf, ilmu akli, ilmu yang hal, ilmu haqa'iq, ini terkenal dalam ahli sunnah. Ilmu ada 3 paras dari segi pengalaman manusia. Satu, ilmu yang bersifat intellectual, rasional, kita fikir, kita andaikan, kita buktikan. Satu lagi dia panggil hal. Hal tu mana ilmu tu bukan saja kita tahu, kita fikir, tapi kita sudah rasa dia. Katalah sayang kepada Tuhan, kita rasa dah sayang kepada Tuhan, rasa betul. Tapi nak kemikir tak boleh. Kalau dulu kita baca saya orang sayang pada Tuhan, sekarang kita rasa sayang, rasa betul, tak boleh nak banding. Dulu kata saja, katakanlah, sekarang berasa sebagai hal. Itu ilmu tu. Ilmu yang wujud bukan as notion, no more as notion, but as a spiritual tasting. Satu lagi ilmu pada peringkat haqa'iq, mana kita memerhati, ya. Dia tanya, Ya. yang pada rasa sayang pada Allah tu, itu kat EQ ke IQ? EQ, IQ. Dia lebih pada IQ pada tu. Tidak I lagi tu. There's no Lebih. emotion. Tapi bukan emotion dalam arti biasa lah tau. How about hikmah tadi? Hikmah. Dia sudah jadi emotion tu, sudah purified emotion yang sudah mengatasi peringkat psychological yang biasa. Kalau hal tu, sebab dia betul-betul dia hal. Ya, Hal alif lam. Hal. Kalau bahasa biasa kita kata a psychological situation, seolah-olah, tapi is more than psychological. Sebab kalau psychological biasa, dia tak tahan lama, dia tak kuat. Ini very powerful. Lepas tu dah peringkat yang akhir sekali ialah the witnessing of divine realities, macam yang diisyarat oleh hadis ihsan, an ta'budallah ka'annaka tarahu, just as you see him. Itu dialami oleh mereka yang dikurniakan pengalaman itu. Kalau sahabat memanglah dia alami, Nabi kita alami. Kalau orang kemudian pun ada yang mengalami benda tu. Jadi this is not no more a mental plane. Ini ada dalam Sunni discourse. Ini ada dalam Muqaddimah Futuhat. Tapi Imam Ghazali pun hurai dalam Ihya ada. Dalam Qushayri pun hurai. Kemunculan ilmu-ilmu dalam tamadun Islam seperti yang dihurai oleh Ibnu Khaldun dalam Al-Muqaddimah.
oleh Ibnu Nadim dalam Al-Fihris, oleh Tashqoprozadi dalam Miftahus Sa'adah, dan oleh pengarang India itu dalam Abjad Al-Ulum. Dan istilahnya dihurai antara yang lanjut oleh oleh At-Tahanawi dalam Kasyaf Istilahat Al-Funun Al-Islamiyah. Huraian tentang perkembangan ilmu-ilmu syariah dengan ilmu-ilmu tentang Quran, hadis, tasawuf, usuluddin, ilmu kalam, fiqh, ilmu bahasa, nahwu, sastra, balaghah, ilmu sirah, tarikh, falsafah, etika, ilmu-ilmu akliyah seperti fizik, biologi, seni bina, seni pertanian, termasuk town planning, seterusnya boleh dikembangkan kefahaman tentangnya dalam kerangka ahli sunnah seperti yang disenaraikan oleh Ibnu Khaldun dalam bab 6 Al-Muqaddimah. Jadi bagi saya, kalau orang tanya contoh penyepaduan ilmu wahyu dengan ilmu-ilmu rasional, apa ada teks Islam? Dia kata Muqaddimah. That's best. Di situlah orang yang mahir dalam ilmu rasional dan orang yang mahir dalam ilmu wahyu boleh bertemu. Kita kata di mana tempat bertemu orang ahli ilmu wahyu dan ahli ilmu rasional dalam satu teks? Saya kata teks yang terbaik Muqaddimah. Ya. Sebab itu saya hendak supaya teks ini jadi satu daripada grand naratif untuk kita dalam alam Melayu. Jangan tinggal. Yalah, adalah kawan-kawan kita yang beri penafsiran yang meremehkan pendirian ini sampai ada disebarkan cerita. Ada kawan kita tu dia usung Muqaddimah tu, tak ada kitab lain kena usung ni kan. Saya pun teringat kalau jumpa nak beritahu lah, saya ni pak lebay hanya yang tahu usung kitab. Kalau ada kitab lain yang boleh usung, beritahu lah saya nak usung. Sekarang jumpa hak ni dulu. Demikianlah keadaannya. Pandangan Asy'ariyah dalam Ahli Sunnah sebagai epistemologi lengkap, dan memang identiti Ahli Sunnah wal Jamaah adalah dari segi epistemologinya, sebagaimana yang jelas sekali dinyatakan oleh Abdul Qadir Baghdadi dalam Al-Farqu Bainal Firaq dan Usul, dan demikian juga nampaknya ditunjuk oleh Asy-Syahrani Sani dalam Milal wan Nihal, dan diisyarat oleh hadis tadi. Maknanya identiti umat ini ialah epistemological, sebab ada kata zahirina alal haqqi, tertunjul mencapai kemenangan dalam kebenaran, dan kebenaran ini di epistemological, mana benda menyentuh ilmu. Sebab itu Quran bila cakap tentang kenal Tuhan, diperintahnya fa'lam annahu la ilaha illallah, ketahui olehmu. Kalau Tok Lebah cara dulu, ketahui olehmu bahawa ia tidak lain, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Mana epistemological command. Ini perlu ditanggapi dengan nyata supaya dari segi epistemologi kita tidak tersasul, membebaskan pengetahuan daripada kerangka besar ini, grand naratif ini. Jadi dengan kita ialah the mainstream grand naratif yang memandu kita. Selain daripada Quran dan Sunnah serta ijma', maka wacana-wacana Sunni yang menentukan panduan kita ialah dari segi akidah Imam Asy'ari dan Maturidi, dari segi fiqh Imam Mujtahid, kalau di dunia Melayu Imam Syafi'i, dari segi akhlak rohani falsafah Imam Ghazali, dan yang sepertinya. Kalau zaman moden saya masukkan Sa'id Nursi, dengan penuh yakin saya masukkan Sa'id Nursi itu, bukan dengan agak-agak saja. Ya, ya. Lepas Imam Ghazali, kalau zaman moden saya kata tidak syak lagi Sa'id Nursi. Suka dicari orang yang boleh didekatkan dengan dia. Kalau zaman moden, Sa'id Nursi, sebab dia gabungan beberapa unsur. Satu, a very masterly grasp of traditional sciences. Lepas tu, pengetahuan yang intim tentang sains dan teknologi, dan fahamnya tepat. Ketiga, kesedaran spiritual yang mantap, yang sukar didapati dalam ramai tokoh di dunia, walaupun yang bercakap tentang teori tinggi-tinggi. Very powerful grasp
of spiritual realization. Very powerful. Yang keempat, aktivisme dakwah dan pengembangan Islam yang bekerja seperti, saya gunakan misal, apa itu, puting beliung, hurricane. Hanya puting beliung itu dari segi aktivism. Kalau puting beliung dia ada negatif, tapi puting beliung dari segi aktif. Dan lambang yang saya suka tu kerana puting beliung tu di tengah-tengah tu tak ada gerak, motionless center. Ya. Pasal apa? Zikir, intensif zikir ya. Geruk dia zikir sangat intensif. Tapi activism is amazing activism. Ya. Dan dari segi budaya dan peradaban Ibnu Khaldun, kalau dalam zaman moden tak syak lagi pada saya Malik bin Nabi. Tadi duduk tengok Malik bin Nabi, tak ada syak lagi. Saya ambil Ibn Nabi. Jadi inilah apa tu, epistemological narrative kita ditentu oleh the four intellectual poles dalam apa tu mainstream discourse. Ini asas bagi pengembangan pembinaan umat dan tamadun. Kalau tak ada mana-mana aspek sengit kita, theological discourse rosak, tak berjaya. Spiritual discourse rosak, tak berjaya. Legal discourse rosak, tak berjaya. Cultural civilizational discourse tidak balance dalam perspektif, rosak juga. Jadi takdir Allah Ta'ala empat-empat tu, we need the four. Kita perlu pada empat ni. Epistemologi Asy'ariyah Maturidiyah dengan kutub-kutubnya seperti Asy'ari Maturidi dalam akidah, para imam mujtahid dalam fiqh, Ghazali dia seperti dalam bidang kerohanian, akhlak dan falsafah, zaman moden Sa'id Nursi. Saya terlompat ke? Yang menariknya, Syekh Waliullah Ad-Dihlawi dalam Al-Khairul Katsir menyebut tentang keunggulan doktrin Asy'ari dan Imam Syafi'i masing-masing dalam akidah dan fiqh sebagai doktrin yang paling menyamai apa yang ada pada para sahabat. Allah meridai. Saya sekarang tak faham lagi bagaimana Syekh Waliullah di benua kecil Indo-Pakistan dalam dunia mazhab Hanafi, tapi mengkagumi Syafi'i, mengkagumi Asy'ari. Sepatut dia Maturidi, sebab dia duduk di situ, sebab Maturidi yang banyak dikembang di situ. Jadi ringkasnya epistemologi Asy'ariyah Maturidiyah dengan kutub-kutub seperti Asy'ari Maturidi dan sebagainya macam tadi ya, Malik bin Nabi. Kemudian ahli sunnah sebagai kerangka peradaban. Bagaimana yang saya sebut tadi mula-mula. Jadi dalam perbincangan beberapa 2-3 tahun ni macam muncul persetujuan bahawa ini memang kerangka peradaban Sunni discourse ini. It's not just accidental, tapi built in dalamnya tu. Kalau kita istilah sekarang guna apa? Kalau guna bahasa komputer dia panggil apa? By default. By apa? Ha? By default. By default. By default. Ya. By default. Dalam memahami doktrin Asy'ariyah dalam ahli sunnah sebagai kerangka peradaban, kita boleh bermula dengan beberapa kenyataan pokok, yakni bahawa peradaban pada objektif terakhirnya adalah untuk menjadi alam di mana kebesaran Tuhan dari kalimahnya terserlah. Sebab Quran itu menyatakan Dialah Tuhan yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi. Demikian juga turun perintah di kalangan semua itu, supaya kamu mengetahui bahawa Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu, dan bahawa Allah meliputi segalanya dengan ilmunya. Maknanya ini alam, mana the natural human environment adalah alam yang memancarkan kebesaran ini. Dan ayat yang bermaksud tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadat kepadaku atau menyembahku. Dan ayat yang bermaksud bertasbih kepada Allah
segala yang ada di langit dan di bumi, Raja yang maha suci, maha tinggi dalam kekuasaan, lagi maha bijaksana. Dan yang sepertinya, dan manusia dijadikan khalifahnya di bumi dengan diajarkan segala nama-nama benda dengan khasiat-khasiat dan kelebihan-kelebihannya. Al-Baqarah 31 yang dihurai sangat baik oleh Syekh Zadi dalam hasyiah kepada Baydawi. Maknanya manusia bila diajarkan nama-nama itu, mana kalau dalam bahasa kita sekarang, dia disiap sediakan untuk berpartisipasi dalam segala jenis cara mengetahui. He is poised ready for participation in all manner of knowing. Artinya mengetahui secara intelektual, mengetahui secara imajinatifnya dalam arti positif, mengetahui secara spiritualnya, mengetahui secara teorinya, mengetahui secara praktiknya, dan seterusnya. Dan manusia membina peradaban dengan mengarahkan hidup di bumi ini. Kemudian kita sampai kepada kenyataan bahawa agama sekurang-kurang ada 3 paras memahaminya. Pertama, ia sebagai wahyu dan nubuwah dengan memahami Quran dan hadis. Itulah yang dimaksudkan dalam ayat inna dina indallahil Islam, atau al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam. Jadi agama pada paras terawal adalah fenomenon wahyu dan fenomenon nubuwah. Itu the first level, the purest level. Kemudian agama sebagaimana yang dihuraikan dalam teks-teks yang menyatakan secara terperinci ilmu-ilmu itu yang punca-puncanya dari wahyu dan nubuwah dan pahaman manusia. Maka timbul ilmu Islam itu. Ilmu tentang Quran ke, hadis ke, ilmu tentang hukum ke, akidah ke, tentang Quranian ke, dan apa juga. Itu another level. Kemudian para pengikutnya ialah bila ia diamalkan oleh umat manusia dalam kumpulan ramai mereka, masyarakat atau kolektiviti mereka, pada paras ini timbul tamadun, dan pada paras ini timbul tamadun atau peradaban. Ya. Dan memang fungsi ideanya begitu. Jadi kalau Malik bin Nabi dia kata tamadun ini terdiri, dan betul ya, terdiri dari 3. 1, manusia. 2, tanah, at-turab. Tapi tanah tu dia maksud bukan literal lah, tapi maksudnya seluruh alam yang disiap sedia. Yang 3, masa, al-waqt. Jadi interaksi manusia dengan tanah dalam masa tertentu, kalau kita tambah wacana kita sekarang dengan kerangka epistemologi Sunni, timbul peradaban. Betul lah teori, betul. Kita boleh pakailah teori. Sebenarnya unsurnya dia dapat dari Ibn Khaldun. Kalau kita baca Ibn Khaldun, kita akan lihat Ibn Khaldun kata bila manusia hidup, dia akan berhadapan dengan objek benda, tanah dan sebagainya. Kemudian dia memulakan gerak kerja. Tapi gerak kerja bermula dari dalam. Dia fikir, disusun, prioritize dalam fikiran. Mana yang dibuat dulu, mana kemudian. Jadi timbul movement. Akhirnya movement itu menimbulkan movement yang kolektif. Akhirnya timbul masyarakat. Akhirnya timbul peradaban bila masa tertentu wujud untuk kelompok itu. Sebab itu Quran menyebut walikulli ummatin ajal. Bagi tiap-tiap umat termasuk tamadun ada satu masa tertentu untuk perkembangan dia. Jadi dia ambil dari Ibn Khaldun sebenarnya. Dia perpanjangkan. Dalam hubungannya peradaban, kita boleh majukan pertanyaan, tidakkah peradaban khairul ummatin di Madinah itu Sunni? Walaupun hanya nama Asy'ari Maturidi belum timbul. Ya,
Ya, ma ana alaihi wa ashabi, kita jawab. Ya, sunni. Tidakkah peradaban di Damsyik itu sunni? Yang di Baghdad itu sunni. Termasuk sudah tentu Maturidi dah sudah. Bila kita Baghdad, Maturidi. Yang di Andalusia sunni, yang di Istanbul sunni, yang di Melaka, Samudra Pasai dan Aceh sunni, yang di Kahirah, Maroko itu sunni, yang di Delhi itu sunni. Mereka beberapa waktu yang tidak lama. Peradaban ini adalah peradaban sunni yang merupakan ambience atau suasana alam manusiawi yang di dalamnya terjelma kebesaran Tuhan dan kalamnya. Ya, memang ada kelemahan-kelemahannya, kerana dunia ini bukan Jannatul Firdaus, tetapi inilah alam-alam manusiawi yang di dalamnya terjemah kebesaran ilahi dan kalamnya dengan cara yang sebaiknya sebelum daripada kemunculan alam yang kekal abadi itu. Jadi inilah fungsi peradaban manusia pada peringkat terakhir dari spiritual, untuk menjadi satu suasana di mana kebesaran Tuhan dan kalam Tuhan terjelma dalam kegiatan manusia, dalam institusi-institusi dan cara hidup manusia. Dan alam manusiawi yang kita sebut sebagai peradaban itu muncul dalam kerangka kefahaman ahli sunnah wal jamaah, bukan khawarij, bukan batiniyah. Golongan lain boleh berada dan berfungsi di dalamnya sebab kerangka ini sangat toleran dan bertasamuh. Contohnya kerajaan Utsmaniyah. Sampai sekarang tidak ada tamadun yang toleran macam dia. Sampai dalam sistem milad itu, Yahudinya ada, identiti Kristiannya ada, dan lain-lain. Mereka tidak diganggu. Sampai Said Nursi, intelektual pasti itu kata begitu. Belum ada, dia kata, toleran yang ada dalam Utsmaniyah itu dalam zaman moden ini. Kerangka lain jelas tidak mempunyai sifat yang ada padanya. Ia adalah kerangka menengah yang menjadi corak bagi umat ini, kerangka wasatiyah bagi tamadun. Maka peradaban dalam kerangka inilah yang kita perlu teruskan dan semarakkan lagi kejayaannya. Amin. Sekadar menyebut beberapa nama, tidakkah Al-Juwaini pengikut Asy'ariyah, Al-Baqilani, Al-Ghazali, Fakhruddin Ar-Razi, As-Sanusi, Salahuddin Al-Ayyubi, dan bagaimana Aurangzeb, dan bagaimana Tun Perak. Dan dai terkenal Syahid Hasan Al-Banna adalah pengikut Asy'ariyah. Saya baca Al-Aqaid dia dan Asy'ariyah. Ringkasnya mereka dan ramai yang lain lagi adalah pengikut ahli sunnah, termasuk para pengikut mazhab 4. Mereka di dunia Melayu ada ahli sunnah, pengikut Imam Asy'ari. Teks-teks Usuluddin dunia Melayu adalah teks-teks yang memaparkan aliran Imam Asy'ari radhiyallahu anhu. Antara yang terbesar ialah Warduz Zawahir oleh Syekh Daud Fatani, bahkan terbesarlah dalam bahasa Melayu. Apakah kerangka ini? Sekadar menyebut untuk pendahuluan, ia adalah kerangka yang dicirikan oleh elemen-elemen pokok tauhid dengan huraiannya yang mencakupi semua perkara yang boleh dihurai, daripada tauhid tentang Tuhan, pergi kepada kesan dalam kehidupan manusia, pergi kepada diri manusia, pergi kepada masyarakat, pergi kepada umat. Tauhid dalam pemahaman ilmu dan tamadun, kesepaduan ilmu, integrasi ilmu, kenabian dengan kedudukannya sebagai punca ilmu pengetahuan, panduan tentang ilmu, panduan tentang hidup bertamadun dan bermasyarakat. Syekh Qardawi ada hurai tentang ini. Hidup dunia dan akhirat diberi perspektif yang betul secara integrasi, tidak terpisah antara keduanya. Dengan itu tidak ada sekularisme dalam arti falsafah di dalamnya, dengan juga lain-lain yang sepertinya. Kemuliaan ilmu pengetahuan dan kemajuannya serta pengembangannya yang berfaedah dijayakan, yang berbahaya tidak dijayakan. Kedudukan yang wajar antara agama, wahyu dan ilmu pengetahuan. Kedudukan yang sepadu antara ilmu akli dan nakli, antara ilmu revealed knowledge dengan acquired knowledge. Kedudukan yang harmonis antara seni dan sains serta teknologi. Islamisasi ilmu dalam kerangka epistemologi Asy'ariyah dalam ahli sunnah wal jamaah. Hubungan yang baik dan harmonis antara individu, keluarga dan masyarakat
dengan adab-adab dan aturan-aturan. Kedudukan sepadu dan terarah dalam hubungan antara ulil amri dan umat umumnya. Kedudukan epistemologi Asy'ariyah dalam ahli sunnah termasuk Maturidiyah dalam mengenai pemikiran dan pasca moden yang memerlukan pendetailan. Kritikan terhadap postmodernism dan modernity kita boleh buat berdasar kepada kerangka ini yang saya cuba lihat, walaupun saya sederhana dan sangat dhaif dalam Islam dan pasca modernisme, satu pengamatan awal. Budaya ad-dinun nasihah yang berkesan dan menyeluruh, bukan budaya anti-establishment culture. Ya, di barat pun sebenarnya anti-establishment culture yang baru muncul dalam awal abad 20. Yalah, boleh French Revolution itu ada, tapi dia sudah menjadi merebak sampai ke universiti awal abad 20. Diperhatikan oleh Mr. Young dalam satu tulisan yang menarik, The Intellectual Roots of Modern Culture. The Intellectual Roots of Culture. Itu saya betul. Saya rasa masih ada dalam dalam online, masih dapat. Ini saya cek masih ada. Dia kata pemikiran anti-establishment di barat bermula dengan jalur René Descartes, Jean-Paul Sartre dan lain-lain. Kemudian masuk ke Amerika. Waktu dulu British Empire didominasi oleh pemikiran Jeremy Bentham, Roger Bacon dan sebagainya, dan solid hubungannya. Pakar sejarah Prof. Muhammad lebih tahu pada saya lah. Sebab itu dia kuat British Empire sampai timbul perkataan the eyes on which the sun will never set. Tapi anti-establishment culture melalui jalur falsafah Perancis masuk ke Amerika, sampai student pun bahas rektor, sampai duduk dalam pentadbiran lawan semua. Dan pengaruhnya saya terkesan dalam tahun 60-an, saya ingat lagi, melalui Mara beberapa bahang boleh buati. Jadi philosophical roots dia di situ. Tapi kalau dalam ahli sunnah memang tak ada lah. Kemajuan duniawi sebagai suasana untuk pembentukan hidup membina pribadi berdasarkan budaya uswatun hasanah, bukan budaya selebriti. Dan uswatun hasanah ini diingatkan pada kita secara wajib dalam sebagai fardu ain dalam Al-Fatihah setiap hari. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dalam ayat lain, siratal ladzina an'amta 'alaihim, siapa dia? Minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. 17 kali fardu ain di uswatun hasanah culture diperingatkan. Tapi sekarang tak berkesan. Jadi infrastructure to the spiritual and intellectual infrastructure sudah built in by default. Tapi dia sudah jadi useless. Useless tu bukan kerana benda tu useless, tapi kita bertindak yang menyebabkan dia menjadi useless. Dan dalam hubungan dengan ini, saya nak tambah satu pengamatan, walaupun berbeza tajuknya. Itu saya bentang kertas dalam persidangan muzakarah haji kebangsaan. Sebenarnya kalau diambil kira, wakil dari Indonesia aku ada, dari Brunei ada, dari Singapura ada, dia jadi internasional, tapi dia tulis kebangsaan. Jadi saya bentang kertas ajaran-ajaran kerohanian di sebalik ibadat haji. Jadi disetujui bahawa berpuluh tahun dimensi spiritual dalam ibadat haji tak pernah dibincang. Dan kertas itu walaupun sangat sederhana, yalah saya pun nak ambil dari mana? Ambil dari Ghazali Ihya dengan kitab Al-Idah Imam Nawawi, ya, nak ambil mana? Lepas tu campur-campur dengan komen sikit aja. Termasuklah pusing tawah tu mengapa anti clockwise.
It is a cosmic movement. Dari planet pun anti-clockwise, darah pun anti-clockwise dalam badan, dalam atom pun anti-clockwise. Sampai kalau orang nak gerak, dia kata kacau gula dalam teh pun anti-clockwise kalau nak suruh bagus. Because it is a natural cosmic movement from right to left. Hurricane supaya saya pun tak ingat. Tak ingat segitu, tak ingat. Jadi saya sebut tu di mana tak ada huraian tu, tak ada. Jadi saya tambahlah, tawaf tu mengingatkan kita kepada malaikat mengelilingi Al-Baitul Ma'mur, mengingatkan kita sebagai hamba Tuhan mengelilingi tempat yang menandakan hadirat ketuhanannya itu, ya. Dan geraknya gerak ke semesta, cosmic movement. Di pakaian ihram itu seolah seperti pakaian kafan selepas orang dimandikan, kerana kita nak masuk alam akhirat. Dan pergi haji itu seperti pergi ke akhirat. Duduk di mahsyar itu, duduk di Arafah seperti duduk di mahsyar. Pergi ke Muzdalifah itu seperti keluar dari mahsyar nak meminta syafaat. Oh, beautiful. Dan dalam, Masya Allah, walaupun kita tak sempurna, dia setuju akan jadi modul. Alhamdulillah. Jadi balik pada pembicaraan kita, jadi the spiritual infrastructure ready made by default, tapi dah jadi useless. Sampai anak-anak kita pun bila nak cari contoh Siti, ya, dan sebagainya. Saya sebut depan PM tahun lalu, belum buka puasa, haji ada kan? Ada haji kan, sebut Datuk Seri, saya sebut perlu selesaikan ini, saya sebut. Kesedaran tentang kedudukan hubungan yang harmonis di kalangan bangsa-bangsa dan kaum-kaum serta agama-agama, sebagaimana yang diajar dari segi praktik dalam kerajaan Utsmaniyah, datang dari Quran dan Sunnah. Demikianlah secara ringkas sebagai pengamatan awal pembicaraan tentang doktrin Asy'ariyah termasuk Maturidiyah dalam perspektif pembangunan umat Islamiyah dan elemen-elemen pokok dalam pembinaannya. Dengan itu maka pemikiran Nabi yang ini perlu diteruskan dengan membuat perincian dalam bahagian-bahagian yang memerlukannya, dengan pembetulan dan penambahan di mana diperlukan, serta dengan langkah-langkah praktikal dalam menjayakannya, bersekali dengan penyusunan langkah-langkah jangka pendek, jangka panjang dalam menjayakannya. Moga-moga Allah menunjukkan kita kepada jalan yang lurus. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.